Memang terbaik lah. Memang padu lah. Rugi kalau tak try. Tolak pecah, tolak pecah. Eh, hey, rugi mampu tolak pecah. Mau makan kuah, belum makan mie. Dah. Makan tak terlalu. Anak nak mandi lah apalah. Kacau betul orang tengah nak ambil feel. Boleh bergaduh kot pecah telur. Jangan buat gila. Telur kuning. Jangan buat gila. Nak tidur luar, pergi pecah telur.